Libres mempunyai dua ciri yang dipatenkan untuk serapan optimum dan pelindungan daripada kebocoran. Direka khas berdasarkan bahagian intim wanita untuk padanan sempurna. Bahagian lebar di depan memastikan pad kekal pada kedudukan untuk mencegah kebocoran. Bahagian tengah pula langsing agar pad duduk selesa di antara kedua-dua belah peha. Manakala reka bentuk unik yang berbelah di belakang merapatkan pad pada punggung. Padanan sempurna SkiorFit melalui teknologi yang dipatenkan mengikut kontur badan supaya ia tidak berganjak apabila anda bergerak aktif. Saluran DFC yang diperbaharui pantas menyerap dan mencegah cecair keluar semula ke permukaan pad. Pad direka dengan alur yang dipatenkan supaya dapat berlipat pada bahagian strategik mengikut kontur badan. Dan permukaan tengah yang lebih lebar boleh menyerap aliran banyak dengan cepat. Apalagi, Libres SkiorFit bersama DFC akan memberikan anda padanan dan serapan terbaik. Jadi anda boleh mengikut pilihan anda, kesempurnaan diri. Libres, kemas selesa, serapan sempurna. Cubalah Libres sekarang.